kedua orang lelaki warga asing ditahan selepas bertindak melarikan diri daripada pemeriksaan polis di Jalan Pasar Meru, Klang. Semasa kejadian, MPV SL63 yang bertugas melakukan rondaan cegah jenayah kawasan Meru terserempak dengan sebuah motosikal jenis Yamaha Y15 yang dinaiki dua lelaki di lampu isyarat Jalan Pasar Malam dalam keadaan yang mencurigakan.